Semaya? Dekat mana? Diorang sebelum datang sini kat Kulai. Oh, semaya dekat Kulai? Sebelum pukul 1 tadi. Semaya asal berapa rakaat? 2 rakaat. Ha? 2. Semaya asal 2 rakaat? Ha? Semaya asal? Asal 3. Ha? 3 rakaat? Semaya asal 3 rakaat? Kau cakap betul-betul. Semaya asal berapa rakaat? 2 rakaat. Ha? 2. Semaya asal berapa rakaat? Berapa? Cakaplah, confident lah sikit. Berapa rakaat? Semaya asal? Berapa rakaat? Kau cakap? Minta maaf, saya janji saya tak akan buat lagi. Saya mengasah betul-betul. Semaya Zuhur berapa rakaat? Semaya Zuhur berapa rakaat? Berapa rakaat semaya Zuhur? Kau niat semaya asal? Kau niat semaya asal? Cuba kau niat semaya asal? Kau niat semaya asal? Kau jangan lari. Kau lari ke dalam kau. Kau nak masuk dalam lokak? Tak nak. Kau masuk dalam lokak? Tak nak. Semaya asal berapa lokak? Kau semaya tak? Jujur. Kalau jujur, aku lepas. Kau semayang tak? Saya janji saya tipu, saya tak buat lagi macam ni. Kau tipu apa? Tipu jual ni, agama, pakai nama Tafiz. Ha. Ini Tafiz ke? Bukan? Bukan. Bukan Tafiz? Kau cakap ini Tafiz? Betul. Tafiz mana kau cakap ni? Kulai Besar. Kulai Besar? Sungai Petania. Oh, anak-anak yatim kau cakap? Sebenarnya tak wujud? Tak wujud. Oh, kau tipu je lah. Kenapa kau mengaku sekarang? Sebab apa kau mengaku sekarang? Takut? Takut?